Tahun 2025. Dunia sedang bergolak. Iran dibedil, Israel membalas. Amerika mula campur tangan. Negara-negara jiran semakin tegang. Dan kita semua tertanya-tanya, adakah ini permulaan kepada sebuah peperangan besar dunia? Saya bukan pakar ketenteraan, bukan juga diplomat. Saya cuma rakyat biasa, tapi saya percaya setiap rakyat berhak tahu apa yang sedang berlaku. Kerana apa yang sedang terjadi di Timur Tengah sekarang tidak akan berhenti di situ saja. Ia akan berjangkit ke seluruh dunia. Pada bulan Jun 2025, Iran telah melancarkan serangan balas ke atas. Israel dengan menghantar puluhan drone dan peluru berpandu. Beberapa kawasan di Tel Aviv dan Haifa dilaporkan musnah. Israel segera membalas. Mereka bukan hanya balas dengan serangan ketenteraan, tetapi dengan bantuan dari sekutu kuat mereka Amerika Syarikat. Dan itulah saatnya dunia mula berubah. Amerika melancarkan serangan ke atas tiga lokasi strategik: Iran, tapak nuklear di Fordow, Natanz dan Isfahan. Serangan ini bukan hanya simbolik. Ia adalah satu isyarat bahawa Amerika secara rasmi menyertai perang ini. Tindakan ini segera mendapat reaksi. Rusia mengutuk, China beri amaran, negara-negara Teluk mula bersedia dan ramai mula bercakap tentang satu perkara, perang dunia ketiga. Kalau kita lihat sejarah, sebelum tercetusnya perang dunia pertama dan kedua, dunia juga dipenuhi dengan ketegangan antara kuasa besar. Negara mula bergabung membentuk blok-blok. Perang kecil berlaku di satu kawasan, kemudian merebak ke tempat lain. Kini, perkara yang sama sedang berlaku. Cuma bezanya kali ini, dunia ada senjata nuklear, dunia ada teknologi canggih yang boleh lumpuhkan. Satu negara dalam masa beberapa minit dan dunia hari ini sedang dipetik oleh pemimpin yang keras kepala, ego dan suka menunjukkan kekuatan. Amerika sudah masuk gelanggang, Israel memang sedia berperang, Iran tidak akan tunduk dan di belakang Iran ada Rusia dan China yang sedang memerhati. Kita juga lihat sekarang, medan perang bukan lagi satu tempat sahaja. Dalam masa yang sama, Ukraine masih bergolak, Taiwan masih diancam. Laut China Selatan semakin panas. Semua ini sedang berlaku serentak. Jadi, apakah ini petanda bahawa perang dunia sedang menghampiri? Tanda-tandanya ada. Pertama, kuasa besar sudah mula campur tangan secara langsung. Kedua, serangan mula menyasarkan infrastruktur kritikal seperti tapak nuklear. Ketiga, ekonomi dunia mula terganggu. Harga minyak melambung, pasaran saham jatuh, mata wang banyak negara mula merosot dan rakyat dunia Mula panik, pelarian mula keluar dari negara bergolak. Negara-negara jiran menutup sempadan. Sekutu mula bertukar arah. Propaganda makin kuat dan di media sosial, fitnah makin berleluasa. Dalam kekalutan ini, kita di Malaysia juga tidak akan terselamat. Kita bukan negara yang bebas sepenuhnya dari impak global. Kita bergantung pada import makanan, ubat-ubatan, bahan api. Kalau perang besar meletus, bekalan akan terganggu harga barang akan naik, ekonomi akan perlahan, peluang kerja makin sempit dan dalam keadaan genting begitu, jenayah boleh meningkat, tekanan sosial akan memburuk. Tapi lebih dari itu, yang saya paling risau adalah bagaimana umat Islam akan terpengaruh. Bila dunia panik, manusia mula mencari jalan pintas, mula percaya dakyah palsu, mula ikut jalan yang salah, mula hilang pedoman. Sebab itu kita kena bersedia bukan sekadar simpan makanan atau beli tong gas lebih, tapi bersedia dari segi mental, rohani dan ilmu. Bila berlaku perang besar, orang yang akan selamat bukan orang yang kuat fizikal, tapi orang yang kuat jiwa dan tidak mudah termakan fitnah. Dalam Islam, kita tahu akhir zaman memang penuh dengan fitnah. Akan muncul pemimpin palsu. Akan muncul penjajah moden, Akan muncul dajjal yang membawa kononnya keadilan tapi penuh penipuan dan semua ini akan berlaku dengan latar belakang peperangan dan kehancuran dunia. Kalau sekarang ini kita lihat Iran diserang, Palestin terus dizalimi, umat Islam dipecah belah, maka kita harus bersedia bahawa dunia sedang menuju ke fasa terakhirnya. Tapi jangan takut. Yang penting kita terus sebarkan kebenaran. Kita jangan berdiam diri. Gunakan media sosial untuk sedarkan orang lain. Bantu rakyat lain bersedia. Sebab kalau bukan kita, siapa lagi? Saya tahu, bukan semua orang minat cerita perang. Tapi ini bukan sekadar cerita. Ini realiti yang sedang berlaku. Dan kita ada tanggungjawab untuk diri kita, untuk keluarga kita, dan untuk umat ini. Akhir kata, kalau anda rasa mesej ini penting, bantu sebarkan. Like, komen, subscribe bukan untuk saya, tapi untuk suara rakyat yang mahu terus hidup dengan ilmu dan kesedaran. Kerana dunia sedang berubah. Soalnya kita bersedia atau tidak